Oke, kita on dekat street market. Tolong. Ini gambar. Yusuf, tepi, tepi. Sini, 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 sini. Lalu. Skandar Bani tengah tidur. Boleh je dia main. Tapi ini just art and craft. Come, let's go. We go see until the end first, then come. Yeah, she's still on the TV. Jalan ni. Oh, dahsyat gambar. Come, let's go. Say hi to Nenek. Hi. Hi Nenek, hi Atok. Hi Ami. Hi Ibu. Okay, kita dekat sepanjang West Lake. Kita nak jalan-jalan. Hi. Sejuk. Houseboat. So, so duduk kat situ main ambil gambar. So, so, sedut situ. Sini. Sedang, sedang. Jangan, aku ni cantik. Kita tengok sini.